Okay, kita orang sekarang dekat kolam. Ni tak ada air takukan banjir. Ni dekat kawasan perumahan lah, dekat Desa Alam. Desa Alam. So kita ada sejam setengah sebelum buka kedai. Kita mancing je. Dekat sini ada jaguar cislit dan juga haruan lah. Sebab kita orang baru sampai sini tak pernah lagi dapat haruan. Mari kita mulakan dengan bismillah sebelum kita kas kali pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Getusan sikit, tak tahulah ikan ke, batu kena benda ke, tapi macam ditarik. Oh yo, besarnya apa tu? Keli ke apa? Jaguar cislit ni dia selalu aktif dekat sini pada waktu petang lah. Kalau pagi tu jarang-jarang dia ambil. Adalah sekali kalau 1 jam 2 jam tu dapat seekor 2 ekor. Tapi ini je masa yang kita ada, kita luangkan je lah. Dapat seekor kecil tapi masih mengasyikkan. Tarip ikan pertama untuk hari ini. Inilah saiz-saiz dia. Dia ada besar lagi, selalu dalam besar tapak tangan lah kat sini. Tapi selalu yang saya dapat besar-besar ni lah, kecil-kecil ni lah. Jadi kalau besar lagi, dia punya rupa lagi cantik lah, corak dia ada bintik-bintik apa semua kan. Ini dia baru berbelang. Inilah jaguar cislit. Ikan yang berkuak-kuak ni tak tahu ikan apa lagi, sebab kita orang baru kali kedua, kali ketiga kat sini lah. Tak jumpa pemancing lain kot ada main bottom ke kan, main umpan kat sini. Yang ada orang main casting lah. Tak tahu, kadang ada kuak besar. Mungkin apa ni lah, ikan keli kot dia naik. Kalau time hujan dekat sini, lepas hujan tu hati-hati jalan sebab dia punya tanah ni dia jadi licin. Dia ada selutnya tu, ada tanah liat banyak kat sini. And dia punya ni, rumput dia ni nampak rumput tapi kadang pijak sebenarnya dah dalam lah. So elok pakai kasut getah ke kan, kasut randuk tu ke, kasut boot tinggi tu kan. Ini kawasan agak terjaga lah. Memang ada tukang bersih kat sini. Tapi mungkin sebab tak ramai pemancing lepak sini untuk bottom kan, ikan tak banyak sangat, so dia terjaga sikit. Tapi siapa yang casting kat sini tak tolong, sebab kita kadang ada abang-abang yang duduk dekat kawasan perumahan ni, yang jogging, dia sangat-sangat minta tolong jangan buang sampah merata-rata lah. Senang cerita, logiknya kat mana-mana pun jangan buang sampah merata-rata lah.
tempat cantik macam ni kan, kita ada masa apa, ada ruang untuk buat hobi kita ni. Jaga elok-elok lah. Yes, set kok lagi. Saya lebih kurang ni dia punya bintik lebih terang daripada yang tadi. Ni nampak dah corak-corak kat tepi muka dia tu kan, kat atas insang dia tu. Menarik lah benda ni. Ni kalau besar lagi cantik dia punya corak. Alah, jatuh. Alright, terima kasih. Yes. Oh, ni melawan sikit. Kah ini? Alhamdulillah, ni besar sikit. Ni banyak corak dia. Ni cantik. Ni kalau besar lagi ni dia lagi pekat. Dia ada banyak bintik-bintik je. Cantik ya. Best. Ini betul-betul betul-betul panjang tapak tangan saya. Cantik. Teknik dia adalah karau pelan-pelan dan ketuk-ketuk sikit, anjuk-anjuk sikit. Tu meriah pula pagi ni. Selalu pagi dia tak berapa nak aktif. Okay, last cast. Nak balik lah. Last cast. Okay, tamat. Last cast saya tak ambil. Terima kasih sebab menonton. Saya nak pergi kerja dah ni. Siapa yang tak tahu, saya kerja dengan One Stop Fishing dekat Shah Alam Section 7. Siapa-siapa berminat nak cuci mata ataupun nak kongsi-kongsi nak tanya-tanya benda-benda yang kita tahulah, maknanya benda-benda spot-spot yang dekat-dekat ke apa semua ke, boleh datang ke kedai kita dekat Section 7 Shah Alam, Pusat Perniagaan Bukit Raja, dekat dengan Farman Niaga. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.